السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. شهدوا ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد pertama kita bersyukur kepada Allah azza wa jal kerana dengan izinnya saya dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian boleh datang pada malam ini. Terima kasih al Tuan Imam yang juga pengurusi majlis pada malam ini. Tuan-tuan Imam Usrah, Jatuan Kuasa Masjid dan seluruh kempimpinan jamaah kaum muslimin hadirin hadirat sekalian tadi saya tengok kalender kita berbaki lagi dua kali dua pusingan kita ada dua kali lagi ahad kalau tak silap saya tidak termasuk dengan ahad ini kita ada 17 dengan 20 tujuh tak silap saya lah. 20? 24. Sebelum kita masuk Ramadan. Ramadan kita berehat sekejap kan? Ada, -ada dua kali lagi lah. Saya pun dimaklumkan minggu hadapan di Masjid Batu Lima. Masjid Duli yang teramat mulia Tuanku Syed Faizuddin Putra Lepas tu ada satu lagi masjid lah Cara ni? Lepas tu puasa? Bukan ada lagi? Puasa kan? Jadi tuan-tuan kita bersyukur kerana... Semakin hampir Ramadan... Kita nampak sinar. Masjid-masjid terus dibenarkan untuk... Dimakmurkan. Dan sehari dua ni banyak masjid-masjid dah telefon nak minta isi ruang untuk durus Ramadan yang mereka buat. Ini semua peluang untuk saya dan tuan-tuan rebut. Sekiranya tahun-tahun sebelum ini agak terhalang, kita tak boleh datang. Tapi tahun ini nampaknya peluangnya cerah. Yang amat berhormat Perdana Menteri pun telah umum Kita dah berpindah Satu hari bulan ke fasa Yang lebih baik Maksudnya dah semakin longgak lah Jadi tuan-tuan bila dah semakin longgak Tuan-tuan jangan luruh ha, kan? Biar eh, SOP tu longgak Tapi tuan-tuan tu -tuan istiqam Rahmat yang paling besar karamah. Kemuliaan yang paling besar istiqamah di atas sunnah. Siapa-siapa yang dia sabat, dia tetap istiqamah. Dia tidak gugur sehingga ke akhir hayat dia itulah karamah yang paling besar. Nantinya kalau tuan-tuan tu tak boleh berjalan atas hayak. Tak boleh terbang atas langit. Tak boleh buat benda pelik-pelik. Tapi tuan-tuan istiqamah. Sampai mati. Itu khamat. Khamat yang paling besar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan istiqamah. Malam ini tuan-tuan oleh kerana kita semakin hampir dengan bulan Ramadhan. Saya memilih satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Huzaifah ibn al-Yaman berhubung dengan salat malam. Jadi saya akan baca hadis ni dan tuan-tuan juga ada hadis tersebut dan saya akan sebut apa pengajaran yang boleh diambil. Saya suka nak bagi kat tuan-tuan hadis tu supaya bila tuan-tuan ber balik ke masjid masing-masing kerana usrah ni dia adalah pakatan masjid. Jadi masjid kena hantar wakil. Dan saya tengok bagus. Tiga empat kali kita pergi adalah wakil. Mungkin lepas daripada bulan puasa ni saya akan panggil. Batu lima Wakil kita akan pergi. Boleh? Ha? Mana lagi? Kayang. Ha, saya akan bawa senarai tu. Kan? Supaya tujuannya mari wakil imam ke bilal ke pegawai ke jawatan kuasa mari mengaji. Bawa hadis ni balik putus stat edar di masjid. Sampaikan itu tujuan kita buat usrah agar tersebar terutama sekali imam lah. Sebab dia tu sebagai pemimpin. Ini dia kira ada umum ya. Minggu depan, betul lima. Pakat-pakat pi ya no. Yang dia tu, tapi bukanlah tu imam ni dah lah. Tu imam ni kehadiran penuh. Boleh kan? Okay, insyaAllah. An Huzaifah Qal daripada Huzaifah ibn al-Yaman qala dia kata dia cerita sallaitu sallaitu aku telah semayang salla yusalli tu yang tuan-tuan duk sebut apa usalli usalli tu usalli tu daripada perkataan nilah salla yusalli kalau kata saya semayang Usalli ha, Itu yang tuan-tuan nak -tuan sebut Usalli itu Aku semayang Saya semayang ha, kan? Itu maksud dia Ma'an Nabi Sallallahu alaihi wasallam Zata laylah Aku bersalat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada suatu malam. Tuan-tuan tolong note. Saya tak pasti terjemahan dia. Dia tulis apa. Tapi tuan-tuan note di situ. Salat yang disebut oleh Huzaifah di dalam hadis ini. Salatul Lail. Tuan-tuan tolong ambil perhatian. Maksud semayang di situ semayang apa? Bukan maghrib. Bukan maghrib. Bukan Isyak semayang malam. Semayang malam. Yang Huzaifah cerita ni semayang malam. Salatul Lail dia bermula selepas daripada salat Isyak. Bukan waktu Isyak. Lepas semayang Isyak. Apa beza lepas waktu Isyak dengan lepas semayang Isyak? Haa boleh terima. Betul juga. Artinya lepas daripada kita mayang isyak tu, kita boleh mula semayang. Ada satu hamba Allah dia pergi Kuala Lumpur. Dia pergi ke KL. Dia dah semayang maghrib. Pada waktu maghrib. Kemudian oleh kerana dia bermusafir, dia mendapat kelonggaran ruksah untuk jama'at takdim. Kita ada jamak takdim semayang pada waktu yang awal, maghrib. Kalau zuhur, zuhur lah. Kita tarik yang hujung mai awal, yang tu dia panggil tak takdim. Yang satu lagi dia panggil takhir. Kita tarik yang awal pi hujung. Satu lagi apa dia? Eh, hey, lama duk mengaji macam Takdim, takhir, takyah, takyah mayang tu. Ini model saya ceramah 20 tahun lah. Tak tahu sampai tak Ini saya duduk ulang berapa kali lah. Tak dapat tangkap lagi. Okey. Takhir takdim. Dia semayang dah maghrib. Dia bangkit. Dia semayang insya' dua raka'at. Habis Lapan, sepuluh. Lebih kurang lah Habis Mayang Marik selesai Mayang Isyak selesai Was up my? Kat kita Boleh nak buat witir terus Boleh tak dia nak semayang witir terus Sekejap lagi anak nak bawa keluar Api kampung baru Nak makan singang Singang apa Balik lagi lena tu ya Witir, witir dia duduk dalam semayang malam. Witir ni kita buat bila? Lepas lohok. Lepas lohok boleh tak? Kita bulan puasa lepas lohok tak makan. Tak ada nak buat apa, buh siap-siap witir. ya. Eh? Boleh tak boleh? Tak boleh. Sebab apa kita tak boleh semayang witir siang? Kerana witir termasuk daripada semayang malam. Okey, nombor satu kita dah jawab dah. Tuan-tuan kena ingat. Perbahasan dia, witir semayang malam. Bila kita kata witir semayang malam, kita kena ingat, semayang malam tadi, saya kata, siapa-siapa yang dah semayang isyak, boleh buat semayang malam. Jadi jawapan kepada soalan yang tanya tadi boleh tak dia nak semayang witi lepas dia semayang isyak? Dia jamak boleh tak? Boleh ha? Yang pentingnya sebelum kita semayang malam, kita dah semayang. Ada orang semayang isyak awal. Siapa dia yang semayang isyak awal? Musafir tadi. Itu beza semayang isyak dengan waktu kalau kita kata kalaulah kita kata sembahyang malam tu kena lepas waktu Isyak dia tak boleh lah walaupun dia dah sembahyang Isyak tapi waktu tu waktu apa Maghrib tak boleh tapi kita tak kata waktu Isyak kita kata apa sembayang Isyak boleh ambil satu lagi contoh cari baju raya kok kang tak jumpa nak kena pi juga ke Lumpur. Pi lah Kuala Lumpur. Nak pi Kuala Bulan puasa ni tu imam. Di hotel mayang maghrib. Buka puasa mayang maghrib. Buat siap-siap insya. Lapan suku lebih kurang habis Dalam waktu apa? Maghrib. Semayang insya ada lagi? Soalan dia boleh tak dia semayang terawih? Terus. Boleh atau tidak? Oh, tuan, tuan jangan khilaf. Benda ni tak ada khilaf. Boleh atau tidak, satu orang yang dah semayang maghrib dan telah semayang isyak jamak takdim dalam waktu maghrib, dia dah selesai dua-dua salat itu, dia nak buat siap-siap tarawih. Boleh atau tidak? lah. Pasal apa boleh? Pasal dia dah semayang isyak. Keyword Kata kunci dia Tuan-tuan kalau orang tanya Aku boleh tak mayang witir Aku boleh tak mayang terawih Aku boleh tak, aku boleh tak Tuan-tuan tanya balik Hang mayang tak isyak Soalan dia hang semayang tak lagi isyak Aku semayang dah Okey Hang boleh buat witir Hang boleh buat terawih Hang boleh buat tahajud Apa saja semayang malam Hang boleh buat Pesihan dah semayang Isyak. Ada tak orang yang tak semayang Isyak mayang terawih? Ada? Ha, tu Imam kita ada. <laughs> <laughs> ada. Dia marik benda Isyak, terjun terawih. Ada. <laughs> Tapi saya nak sebutnya, semayang malam dia punya starting time dia, waktu mula dia, selepas seseorang itu salat Isyak. Depend. Bergantung kepada time dia lah. Kadang-kadang mungkin dia semayang awal. Dia jamak takdim. Atau mungkin dia semayang lewat. Yang pentingnya tuan-tuan semayang dulu. Aisyah. Okay. So dalam hadis ni kata Huzaifah Ibnul Yaman. Aku salat malam dengan Nabi. Okay tuan-tuan. Kebiasaannya kata Aisyah radhiyallahu anha. Nabi akan bangkit satu pertiga akhir malam. Satu per tiga akhir malam. Ada orang tanya. Dia kata... Kita semayang malam ni Boleh buat lepas isyak Kalau kita mangkit pula lepas tidur Kita nak mayang apa? Tadi kita dah semayang dah malam. Pak Isyak kita semayang malam. Lepas tidur, kita semayang apa? Tahajud. Ha. Sebab tidur syarat kepada tahajud. Tapi terawih kita tidur ke tak? Tidur ke tak? Tak tidur. Lepas Isyak kita terawih. Sebab tarawih bukan tahajud. Dia semayang malam. Tapi siapa yang dia tak buat terawih lepas insya, dia pilih Dia mengkit. Yang tu juga terawih, yang tu juga terawih. Boleh? Okey. Dia tanya lagi. Dia tanya lagi. Ini soalan-soalan yang selalu orang tanya. Dia tanya lagi. Dia kata, okey. Sekarang ni dia kata, saya pergi masjid, Semayang terawih. Ini saya jawab siap-siap. Bulan bosan ni saya jawab siap-siap. Dia kata saya pergi masjid, saya semayang siap-siap. Terawih. Tu imam buat witi. Sekejap lagi saya nak makin, nak semayang lagi. Pertama tuan-tuan tak ada masalah. Saya nasihatkan pada tuan-tuan. Kalau sesiapa yang salat dengan imam. Jangan balik melainkan habis dengan imam jangan balik melainkan habis dengan imam dia kena buat witir sama dengan imam sat lagi kalau dia mangkit dia nak buat lain dia tak perlu ulang witir dalam hadis yang diriwayatkan oleh imam ahmad la witran fil lailah tidak ada dua witir dalam satu Okey, kalau dia tanya lagi. Sebaik-baik semayang witir ni kita buat awal ke kita buat ujung? Ujung. Elok kita bagi salam witir masuk bang subuh yang tu terbaik. Tapi kalau kita balik tak semayang dengan tu imam, kita rugi besar. Tapi kalau kita nak buat dua-dua macam mana? Boleh juga. Macam ni. Masa tuan-tuan semayang dengan imam, tuan-tuan jangan niat. Masa tuan-tuan semayang dengan imam, tuan-tuan jangan niat. Witir. Tapi kena balik dengan dia. Balik dengan dia ni bukan balik tumpang dia. Sekejap lagi pergi duduk tunggu tak kata apa siapa. Ustaz kata jangan balik. Balik dengan tu imam. Balik dengan dia tu artinya habis semayang dengan dia. So tuan-tuan tunggu dia mayang berapa tuan-tuan semayang tunggu balik dengan dia. Habis dengan dia. Tuan-tuan boleh niat sunat malam. Pasal apa tuan-tuan tak niat witi? Pasal tuan-tuan nak buat witi saat lagi masa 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 nak tutup semayang malam. So ada tiga empat cara. Boleh? Sekejap lagi tuan-tuan duduk dengar satu, duk dengar dua, duk dengar tiga. Aku penin tak sebab dia suruh buat dengan tu imam witir. Lepas tu dia kata pula tak payah duduk niat witir dengan tu imam. Mayang witir tanu pula. Lelah kali dia mayang isyak dia balik. Pasal apa? Penin. Dia tak penin. Dia tak penin. Tuan-tuan kena faham satu ya. Tak boleh buat dua witir satu. Siapa yang dah buat niat witir dengan imam. Sekejap lagi dia mangkit dia semayang malam saja. Dia jangan buat dah witir. Tapi kalau dia semayang dengan tu imam, dia tak niat witir. Sebab dia tak mesti sama niat dengan tu imam. Tu imam tu semayang witir, dia niat semayang. Sunat. So, Sekejap lagi dia mangkit, dia buat dah witir lagi. Dia buat ke dah lagi? Dah lagi. Dia boleh tak buat? Boleh. Dua dia dapat. Balik dengan imam dan Tutup salat dengan witir. Note. Nanti nak masuk bulan terawih, kita nak buat. Baik. Kita sambung. Satu lagi kalau tuan-tuan ada soalan, saya akan bagi ruang. Sebab saya tahu dalam isu-isu yang berkaitan dengan salat sunat ni, memang ada kekeliruan dan ada benda-benda yang kita nak clarify, nak jelaskan. Saya akan bagi ruang nanti, insyaAllah. Kemudian dia kata lagi, dia kata, فَفْتَتَهَا <Sessizuk> Baqarah. Dia mayang. Dia kata, Nabi memulakan sembahyang itu dengan suratul baqarah. Suratul baqarah ada berapa ayat? 286. Tuan-tuan tulis 286. Kata dia, Faqultu... Siapa dia yang kata ni? Uzaifah. Dia kata bila? Dia kata lahati. Pasal dia duduk dalam semayang ni mana boleh cakap. Dia kata dalam hati dia. Yarka'u <tuh> indal mi'ati. Sekejap lagi cukup seratus ayat. Dia akan rokok. Maksudnya baca daripada alif lamin sampai ayat yang ke seratus. Allahu Akbar. Huzaifah rasa macam tu lah. Eh Ay, seratus ayat tuan-tuan. Cekang anak. Apa anak betis ni? Eh? Kan, seratus ayat tuan-tuan, seratus ayat. Ha? Tu imam wadduha pun sini panjang. Bukan wasyam wadduha. Kan, okay. lagi. Kemudian kata Huzaifah, thumma madha fa qultu yusalli biha fi raka'atin fa madha fa qultu yarka' biha thumma iftataha nisaa hab, sampai serat ayat yang ke-100 tu tak rokok. Oh, jam. Uzaifah kata, mula dia ingat habis 100 nak rokok, tak rokok. Mada. Dia sambung. Sambung sampai mana? Summaf nisa. Dia sambung dengan surah An-Nisa. An-Nisa ada berapa ayat? Ada berapa ayat? 200. 286 campur 200 berapa dah? 486 belum rokok lagi. Belum rokok ni. Kalau saya ingat tu imam sini Pak Zan. Sorak jaib dah. Ha. Tak apa, tak apa. Saya kita sembang. Tak kita. Okey. 486 dah. فقرأها ثم افتتها آل Imran. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca habis An-Nisa dia tak rokok lagi masih pada rakaat yang pertama dia membaca Ali Imran. Ali Imran ada berapa ayat? Ada apa? Ali Imran ada apa? 200. Eh? Anisak tadi dah berapa? 176. 176. Macam mana tuan-tuan ni? <laughs> Anisak 176. Ali Imran 200. Semua berapa katanya? 286. Campur dengan Ali Imran 200. Campur dengan Anisak 176 kan? Semua berapa katanya? 600. 60 dua. Betul? Betul? Nak kata 62? 662 ayat. Bila kerana tuan-tuan semua lambat menjawab, ada juga kebaikan. Sebab selalu saya duduk sembang yang cepat jawab ni dua orang. Satu dia pencin cikgu matematik. Dia, saya duduk sembang ni memang dia jawab. Yang kedua yang pandai nombor ni. Ah, ha, tuan-tuan jawab. Okay. Tuan-tuan yang kata, saya tak kata. Okey. So kita sambung. Ada isu. Ada isu. Al-Baqarah nombor berapa? Al-Baqarah nombor apa? Al-Baqarah nombor, Al nombor dua. Nombor satu Fatihah. Nombor dua Baqarah. Nombor tiga apa dia? Nombor tiga Ali Imran. Nombor empat An-Nisa nombor lima. Ma'idah. Nombor satu, Patihah. Nombor dua, Al-Baqarah. Nombor tiga, Ali Imran. Nombor empat, An-Nisa. Nombor lima, Al-Ma'idah. Cukup, cukup. Saya tahu, tuan-tuan sampai An-Nas. Saya tahu, cukup. Isunya, Nabi langkau dan patah balik. Nabi baca Baqarah, yes. Surah tu dulu, Lepas tu Nabi baca An-Nisa. An-Nisa lepas Ali Imran. Kalau ikut tertib, Al-Baqarah, Ali Imran dengan An-Nisa. Lepas tu Alma. Tapi dalam hadis ni, Nabi langkau dan patah balik. Isu besar. Isunya apa? Faedah daripada hadis ni, timbul dua mazhab timbul dua mazhab pandangan yang pertama mazhab yang pertama dia kata apa al-Quran tak boleh dibaca melainkan mesti mengikut tertib tertib mesti yang mana datang dulu kemudian datang kemudian dia kena ikut tertib contoh Al-Ikhlas dulu ke Al-Falaq dulu? Al-Ikhlas dulu ke Al-Falaq dulu? Okey tak apa susah tak payah ingat. Al-Falaq dulu ke An-Nas al dulu? Al-Falaq dulu. Kalau ikut mazhab pertama, dia kata siapa yang baca An-Nas lepas tu rakaat kedua, dia kena mula balik alif lam mim. Faham belum? Dapat tak? Pasal yang tu 114. The last chapter. Surah yang terakhir. Dia tak boleh tuan-tuan baca rakaat pertama Anas. An rakaat kedua Al-Falaq. Pasal 114 lepas tu 113. No. 113, 114. Itu betul. Pendapat pertama. Dia kena ikut tertib. Pendapat kedua kata. Boleh pilih mana-mana surah dan tidak menjadi syarat mesti ikut tertib. Yang mana datang kemudian tuan-tuan nak bubuh rakaat pertama, yang datang dulu tuan-tuan nak baca rakaat kedua, tidak ada masalah, no problem. Apa punca dia jadi macam ni? Apa punca dia jadi macam ni? Okey punca dia kita kena pi tahu punca dia jadi macam tu jadi macam tu punya pendapat tu pasal apa saya nak tanya tuan-tuan pendapat tuan-tuan sebelum saya cerita pendapat depa pendapat tuan-tuan surah ayat pertama yang turun pada nabi ayat apa ha al-alaq iqra 1 sampai 5 Tuan-tuan kena ingat ni, kena ingat. Al Al-Alaq satu sampai Iqra satu sampai lima. Dia duk nombor apa? Okey, tak apa kita tak ingat. Nombor satu siapa duk? Nombor satu dalam mazhab. Awak ustaz tanya bulan ni, bulan ni tak tahulah. Tanya bulan Ramadan nanti tahulah pasal bulan Ramadan baru nak selok balik. Okey, tak apa. Saya habaqlah. Nombor satu kalau tuan-tuan buka Quran, nombor satu Al Al-Fatihah. Al-Fatihah ni dia turun kemudian daripada Al, Al Alaq. Pasal apa Al-Fatihah pi duduk nombor satu, Al Alaq pi duduk nombor yang belakang? Pasal apa? Pasal apa itulah jadi punca yang kita bincang ni. Okey. Belum lagi jawab ni. Dia dia nak pi dak nombor dua. Di kalangan Ahli-ahli ilmu ni, di kalangan ulama' ni, dia ada dua pendapat. Yang letak ni nombor satu, yang letak ni nombor dua, yang letak ni nombor tiga, nombor empat, sampai seratus empat belas ni, siapa? Siapa? Pertama, pendapat yang kata kena baca tertib tu, dia kata apa-siapa? Yang susun, Fatihah duk buat satu. Baqarah duk buat dua. Ali Imran duk buat tiga. An-Nisa duk empat. Yang susun tu Allah Taala. Dia dia sebut istilah dia tauqifiyah. Artinya wahyu turun. Jibril habang, ah ha, surah ni duk tani. Surah ni kemudian, ah ha, ni duk nombor 70, ni duk buat 69. Siapa yang susun arahan siapa, perintah siapa, mazhab pertama kata, ia adalah titah perintah Allah. Sebab itu, mereka tak bagi langkah. Itu punca dia. Pendapat yang kedua kata, tak, bukan Allah. Bukan tauqifiyah, bukan wahyu. Yang letak patihah nombor satu, yang letak Baqarah nombor dua ni, ijtihad pendapat pandangan sahabat. Jadi bila pendapat sahabat, pendapat bukan wahyu, tak apalah kalau kita nak ubah pun. Kalau kita nak baca yang tu kemudian yang ni dulu sebab yang susun ni bukan wahyu, pendapat. Ijtihad. So macam mana tuan-tuan? Jadi ada yang kata kalau baca tak ikut tertib makruh. Makruh. Apa hukum dia makruh? Dibenci. Tapi semayang tu tak ada masalah lah. Sekejap tuan-tuan tersilap. Habis dah semayang elok. Mayang lain. Bini tanya apa siapa apa? Mayang maling pula. Aku tersilap. Aku pergi baca tabat dulu patut tabak kemudian. Lepas tu, aku nak kena bayang lain lah. Oh, ingatkan tersilap raka'ah. <laughs> tak payah lah. Cuma mak. Makro. Tapi hadis ni menjadi dalil kepada pendapat yang kedua, pandangan yang kedua yang mengatakan bila Nabi sallallahu alaihi wasallam melangkau itu menunjukkan bahawa ha ha harus boleh dapat. Jadi saya sebut ni kanawa kerana kita lalu tajuk tu. Dapat? Ha. Masalah dia apa dia Pak Long? Masalah kita kita bukannya tahu nombor berapa. Kita bukan tahu. Kalau orang tanya, al-kafirun dulu ke al-kafirun kemudian? Ha. Kita jemrah. Kita hafal tapi kita tak tahu dia duduk nombor berapa. Maka tuan-tuan, satu lagi kerja. Satu lagi kerja tambahan. Selain daripada kita hafal surah, kita juga kena hafal siapa dulu, siapa kemudian. Dia tak banyak lagi kerja kami. Oh, tak apa tuan-tuan. Yang ni ugamu kita ni. Kan? Yang ni ugamu kita ambil lah kerja sikit kan. Tengok. Mana dulu? Kita cuba latih. Lama-lama lekat lah. Okey. Dia kata nak mudah ustaz, kita main masjid makmum tu imam semua kena ingat padan dengan depa duk bayang dia <laughs> kita nanti kalau dia silap kita taruh <laughs> kita pun kena ingat lah pasal kita nak bayang sunat okey kemudian dia kata apa ya qara mutarassilan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni apabila dia baca mutarassilan apa dia tertil dia baca secara mutarassilan tartil artinya dia tidak cepat dan dia tidak lambat. Sat lagi duk pi baca taranum dalam semayang pi dah. Tuan-tuan tak taranum. Orang tak pernah baca taranum dalam semayang. Yang tuan-tuan duk tengok tilawah bulan puasa dia mai. Tuan-tuan tukar TV lah. Kawan tu bawa a'udhu, tukar TV dah. Tukar channel dah, tekan dah. Eh tak, aku tak boleh pergi seluruh. Yang dia nak tahu pun, siapa menang? Iran ke? Menang ke? <laughs> eh. Ha. Lepas tu, satu lagi, Korea dia tengok. <laughs> dia tak abang tadi, Kari tak tengok pun. Korea, aku dengar suara dia sedap. <laughs> Kalau dulu, Kari dia tak dengar, Korea dia pergi celapak depan TV, hati-hati. Hati-hati. <laughs> Korea lah pun bukan main-main, sakan-sakan, saya <laughs> Apa tu? Okey, sambung. So kita baca dia panggil mutarassilan ni di kalangan ahli ilmu ulama dia kata tartil. Waratilil Qur'ana tertila. Baca steady. So kita dengar pun dia tak melerek sangat dan dia tak laju sangat. Ha, dia ada bacaan hadar. Laju. Tadwir. Ha, ini jenis-jenis bacaan lah. Tak apa tuan-tuan. Macam biasa, kita bukan imam. Jadi tak payah tahu lah kita main amin juga. Okey. Idza marra bi ayatin fiha tasbih. Apabila sampai kepada ayat-ayat yang mensucikan Allah. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sabbah lillah. Ada ayat-ayat tasbih. Nabi akan berhenti. Subhanallah. Subhanallah nabi akan tasbih ayat-ayat yang berbentuk pujian kepada Allah yang saya sebut tadi antaranya yusabbihulillah subbahlillah itu semua ayat-ayat memuji dan mensucikan Allah nabi kita ikut tuan sunnah sunnah kita duk dengar tu imam baca yusabbihulillahi ma fis sama kita subhanallah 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 kita sunnah sebut pelan-pelan tak ya subhanallah, subhanallah. Sat gitu imam kita silap tak mana pula aku. Dah. Bukan silap. Ayat tasbih, ayat bila tasbih kita yang dengar, tu imam pun sama. Sebab itu kalau tuan-tuan pergi semayang di Masjid Alwi, imam Arab dia tu bila sampai ayat tu dia kita akan dengar dia sok sek sok sek. Ha, bila sampai pada ayat-ayat tu pasti dia faham. Kita tak tahu tang mana kita nak tasbih, tang mana kita nak takbir kita tak tahu. Kan? Kita yang tahu tu imam tu teriak kita. Aku kita sini. Apa siapa dia teriak aku tak tahu aku kau boleh dengar orang teriak aku semua. Ha. Yang ni dia lagi sakan makam walaupun dia tak tahu tapi dia boleh teriak. Arab tu dia tahu bahawa dia teriak. Tak tahu mana kita tak tahu dah teriak dah. Hu jangan main-main dengan orang Melayu. Ah ha, jangan main-main. Kalau dia tahu tak tahu jadi guna pengsan terus. Ha, okey boleh tuan-tuan sambung balik. Sambung live ni satu Malaysia tengok ada berkata apa tak tahu. Okey sambung. Kemudian tuan-tuan dia kata apa? Dia kata wa ha, idza marra bisual saala. Apabila sampai pada ayat-ayat syurga, wa basyiril ladzina amanu wa amilus salihat annalahum jannah. Ah yang ni tuan-tuan boleh. Tak payah pi kelas bahasa Arab. Lambat. Dengar jannah-jannah ya. Jannah-jannah ya, syurga lah tu. Apa nak buat? Tuan tuan sunnah sunnah nabi buat nabi buat tuan, -tuan. Allahumma inni as'alukal jannah tuan, tuan disunatkan sebut tuan, -tuan dengar tu imam kata <Sessizuk> annalahum jannah jannatun tajri ah oh, jannah jannah tuan, -tuan ingat balik jannah Allahumma inni as'alukal jannah ya Allah aku minta aku nak masuk masukkan aku aku nak syurga mu nabi bila sampai ayat-ayat jannah dia doa, dia minta, dia sebut, dia berhenti, dia stop bacaan. Allahumma inni as'alukal jannah. Allahumma dakhilni al-jannah. Ya Allah masukkan aku. Aku nak syurga mu. Bila sampai ayat-ayat itu. Wa idha marra bita'awudhin. Apabila sampai pada ayat-ayat azab. Ayat-ayat neraka. Anar, ah, nar, nar, Tuan-tuan ingat dua benda ya. Jannah, nar. Jangan tersilap. Saat lagi sampai dekat jannah, Allahumma inni a'udzu. Aku tak mau. Sampai tangnar, Allahumma inni as'aluka aku nak. Tuan-tuan tertukar ni pi. Tapi Tuhan rahmat. <tapi> ha. <Tuhan rahmatlah> Orang tersilap kan. Dia kata, tuan-tuan tengoklah hadis kan. Hadis. Dia naik unta, pergi tengah padang pasir, bekalan apa semua atas unta dia. Tiba-tiba unta dia hilang. Dia tuan-tuan padang pasir ni kalau tuan-tuan pi duduk padang pasir tuan-tuan tak boleh balik pasal dia sama. Tuan-tuan berjalan berjalan jalan, jalan-jalan, mai balik tempat dia yang duduk tadi tu, kira mati kutu. Kalau pi tau padang besar kalau ha memang tak boleh balik juga tapi cerita lain. Ini padang pasir. Nabi kata bi falatin min al-ard di suatu kawasan yang gersang terbentang luas. Tiba-tiba hilang unta dia. Dia tak boleh balik. Tak ada orang boleh tolong. Tak ada line nak whatsapp. Saya hari itu. Pergi. Eh, Azan. Azan. Cepat masuk. Tak sedap. Tuan-tuan, masa lama ke cepat? Ha? Dua minit eh. Oh, dia ada syafaat. Relak-relak. Ada syafaat. Dua minit. Sama tu dia kata Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Dia kata ya Allah engkau hamba-ku, aku Tuhanmu. Dia nak kata apa? Dia punya syok, dia punya excited, dia tersesui. Tu yang kadang-kadang pengantin dia terlalu syok. Tu Imam dia tersebut, aku terima nikah. Hei tu Imam, saya ni yang terima tu Imam nikah. Dia tersilap punya syuruh. <laughs> Jaga-jaga. ha, dia duduk sebut aku nikah. Tak itu terima nikah. Ni lah tu Imam. Dia punya tersilap. Dia kata Allah hamba dia. Tuan-tuan, Allah hamba dia. Dia Tuhan Allah. Tapi Nabi kata Allah tak ambil kisah. Sebab dia tersasul. Kadang-kadang kita benda tersilap. Rufi'atil qalam. Kata Nabi, diangkat. Tuhan tak bagi malaikat tulis. Tiga orang. Antaranya apa dah? Daripada orang yang lupa. Daripada orang gila. Daripada orang yang minal khatak. Daripada orang yang khatik. Silap. Silap di Kan? Okey. Ada satu orang sembahyang luhuk lima rakaat. Dia bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bini dia kata, Abang, mayang berapa orang kan? Dia kata, apa Abang mayang lima, saya kira lima. Lima, astagfirullah. Dia tersilap. Dia sujud sawi. Lepas tu, cukup lah. buat apa lagi, dia tersilap. Tapi kalau dia semayang tiga, dia kata, Abang, mayang apa ni? Maghrib ke lohok? Lohok lah, pukul satu sengah. Tiga. Dia mangkit buat lagi satu, dia sujud sawi, dia bagi salam. Tuhan tak tak azab dia. Dia Tapi kalau dia sengaja, dia tahu hari ni hangat lapar ayam. Hari pertama apa, apa so. Takat dua ya boleh. Lepas tu dia bagi salah. Yang ni awal. <laughs> boleh tak? Cukup ada waktu. Okey, Hasan. Saya kita sama. Tak habis sikit. Allah. Oh. Okey. <tuh> Hadirin mukminin, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jal Pendapat yang kata sunat kita baca doa ketika sampai pada ayat-ayat ini juga sebenarnya adalah pendapat di dalam mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i. Saya baca apa yang disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi. Al Tentu dengar Nawawi kita. An-Nawawi rahimahullah. Dia kata, disunatkan kita berdoa atau meminta perlindungan atau bertasbih kepada pembaca sama ada bacaan itu dalam salat atau luar salat. Maksudnya kalau kita tadarus pun, tadarus sampai pada ayat-ayat tu berhenti sat baca. Atau tuan-tuan duk dengar orang baca subhanallah kalau tasbih. Okey? Kalau sampai ayat-ayat tu berhenti. Dalam semayang kalau dengar imam baca, kita baca. Apa dia? Apa yang sampai dah. Contoh dia sebut neraka. Fattakun naral lati waquduhan nasu wal hijarah takutlah kamu kepada neraka kita dengar atau kita baca Allahumma inni a'udhu bika minan nar kita baca itu ini ya Allah aku berlindung daripada neraka pasal kita baru dengar ayat cerita neraka An-Nawawi rahimahullah dia sebut benda tu dia yang kata maksudnya pendapat ni adalah mazhab Syafi'i dia kata lagi ada golongan berpendapat sunat hukumnya doa tersebut di dalam salat sebagai imam atau salat secara berseorangan. Juga kepada makmum. Seperti apa? Kita sebenarnya duk buat juga doa ni. Kita duk doa juga. Amin. Amin tu doa. Apa makna amin? Terimalah. Perkenankanlah. Kan? Tu Imam kata ghairil maghdubi alaihim waladdallin tu kita pun amin. Samalah kata An-Nawawi rahimahullah macam kita dengar neraka, dengar syurga, dengar ayat-ayat yang menyucikan Allah. Yang ni kalau kita tak boleh faham makna, kita ingat word tu. Al-Jannah, An-Nar al dengan dia sebut perkataan tasbih. Sabbaha, yusabbihu. Dia dua tu je. Sabbaha atau yusabbihu kan nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisula subhanallah subhanallah ha, kita sebut okey sunat tuan, tuan baik okey kita sambung pula ha kita sambung pula kemudian nabi kata apa lagi kata huzaifah kata huzaifah thumma raka'a faja'ala yaqul subhana rabbiyal azim fakana ruku'uhu nahwa min qiyamih kemudian nabi rukuk nabi rukuk ni kata huzaifah panjang dia lama dia lebih kurang macam berdiri tadi tak apa sat lagi saya ulas nanti dulu tu relak dah wah naik kepala dia dah Okey. Kemudian dia kata lagi, "Tsumma qal sami'a Allahu liman hamidah." Tsumma qama tawilan qariban mimma raka'a. Kemudian Nabi i'tidal. Dia berdiri i'tidal pun lama. Lama. Poin dia lama lah. Lepas tu dia sujud. Subhana rabbiyal a'la. Sama panjang. Tuan-tuan, di kalangan ulama dia kata bukalah sama panjang tu betul-betul sama panjang macam 662 ayat. Dah. Cuma apa yang dia nak sampaikan di sini makna rokok lama, sujud lama, i'tidal lama. Boleh tak kalau kita nak sujud lama? Boleh. Sebab zikir rokok banyak. Tuan-tuan cuba cari tengok sebelum puasa ni, tuan-tuan cari tengok zikir-zikir rokok. Memanglah kita nak panjang lagu mana? Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Habis ya? Lepas tu, tu Imam subuh kudus rabbul malaikatu wa roh Allahumma laka la raka'atu wala. Tok Imam baca panjang. Lepas tu dia mula, dia mula. Ada makan, tak ada makan. Bubuk lambuk tadi ada tadi. Dia merewang, dia merewang. Wal hadi ada dikir dikiru Kalau tak ada sangat pun ulang. Subhana rabbiyal a'la. Ulang, ulang sampai tu imam bengong. Sebab kalau dia biak kosong pemikiran dia akan masuk menyebabkan khusyuk tadi kosong. Terutama sekali tu dah tengok sembahyang tarawih. Macam-macam dia punya meriwang. Sampai kita pergi sembahyang pun macam dah jadi apa? adat rutin pi Allahu akbar Allahu akbar yang punya niat betul dia nak moreh satgi nak sembang. Mayang pun dah di dekat-dekat dengan kawan dia. Okey satgi ya satgi. Bagak. Bukan nak mayang sangat pun. Nampak? Ha okey baik. Kemudian tuan-tuan habislah hadis kita pada malam ini. Kemudian tuan-tuan kesimpulannya ini juga dalil Nabi sallallahu alaihi wasallam pada kebiasaannya salat malam ber seorangan. Semayang malam ni Nabi buat seorang-seorang. Tapi hadis ni Huzaifah masuk main semayang dengan Nabi. Artinya apa? Boleh kadang-kadang kita berjemaah. Contoh apa dia? Contoh anak-anak kita balik mai kampung. Kan raya ke puasa ke, kita pun pakat malam ni kita buat qiyamul lail perdana. Kan. anak kita ada seorang hafal Quran ke atau tok wan tu kediri hafal Quran ke kan. Ha. Jadi kita himpun. Tapi Nabi dia tak buat benda ni pada kebiasaan dak. Dia mayang seorang-seorang. Pasal tu yang tuan-tuan duk baca hadis Aisyah rabak pegang kaki yang Nabi semayang tolak Aisyah dia melintang mai depan. Yang hadis-hadis tu pasal apa? Pasal Aisyah tidur, Nabi semayang seorang. Yang saya kata apa? Nabi mangkit, Aisyah tidur. Kita Aisyah mangkit, kita tidur. Tuan-tuan faham tak? Ha. Okay. <laughs> so, Itu tu cerita dia. Jadi hadis ni menunjukkan bolehnya semayang malam ber Jamah. Yang Berikutnya, semayang Nabi paling kurang dua rakaat. Mayang malam ni paling kurang dua rakaat. Tuan-tuan selalu tanya berapa rakaat nak mayang? Paling kurang dua. Paling banyak terpulang. Sebab ada hadis Bukhari Muslim. Ha, ni last hadis kita malam ni. Wa'ani bani Umara radhiyallahu ta'ala anhumah daripada Abdullah bin Umar. Allah reda dia dan ayahnya, Umar al-Khattab. Dia kata, Nabi bersabda, Salat malam itu, Mathna, Mathna. Dua, dua. Maksudnya paling kurang, dua. Fa'idha khashiyah, Kalaulah kamu bimbang, Takut, Masuk waktu subuh, kita mayang, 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 tengok dekat tak subuh, Nabi kata Salla raka'atan wahidah Kamu tutuplah dengan satu raka'at So ada limitation tak? Ada tak dia habang 20 ke 36 ke 48 ke 72 ke? Ada? Tak ada Cuma dia habang 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 2, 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 36. Hebat. Campak witi 37. Lepas tu insya-Allah 2026 pula. Kita tak mau macam tu. Kita tak mau yang jenis puak-puak, yang mai terkejut, tergempak, yang mai cuih. Bulan Ramadan sebulan. Penuh. Bukan sebulan setengah. Sebulan penuh. Lepas tu dia tak buat dah. Ini tuan-tuan tahu dah apa makna? Tuan-tuan tahu dah apa makna orang yang semayang bulan Ramadan sahaja? Apa makna dia? Tuan-tuan tahu dah orang yang semayang bulan Ramadan sahaja? Yang dia semayang malam bulan Ramadan sahaja? Tahu apa makna dia? Bulan syawal dia tak buat? Tahu apa makna dia? Makna dia amalan dia tak diterima. Sahabat Nabi sebut apa? Tanda. Tanda amalan diterima. Macam mana kita nak tahu amalan kita diterima? Tanda dia dia meneruskan amalan yang dia buat pada bulan Ramadan itu pada bulan-bulan selepas itu. Kalau dia buat dalam Ramadan, dia kontinuiti. Dia sambung Syawal, Zul Zulhijjah tanda makbul. Tanda Tuhan terima. Tapi kalau habis dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar dia pun habis. Habis. Siapa kata? Sahabat Nabi. Sahabat Nabi kita? Masa itu istiqamah. Boleh tak? Okay. Ada soalan? Sila. Okey. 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 Kita dia buat with ganjil. Kita nak buat ganjil atau macam mana? Soalan dia macam tu. Okey. Soalan yang bagus. Tuan-tuan, kita nak ambil dua-dua. Kita nak ambil hadis yang kata siapa yang balik bersama imam mendapat pahala seperti qiyamul lail sepanjang malam. Tuan-tuan balik lena pahala sepanjang malam. Syarat dia kena habis dengan tu imam. At the same time pada masa yang sama kita juga nak hadis yang Nabi kata Ija'alu, jadikan salat yang paling akhir penutup salat witir. Yang tu pun kita nak. Macam mana? Okey, tadi saya dah bagi solution dia. Masa tu imam mangkit semayang witi, tu imam kata sekarang kita nak semayang witi. Sengah-sengah tempat. Awtiru wa majidu wa azimu. Adalah dia punya laungan-laungan dia tu. <Sing> As-salatu tarawih. Yang ramai-ramai buat. -ramai. As-salatu la ilaha illallah. Jawab tu, saya dah tanya dah. Pakar-pakar bahasa Arab. As-salatu la ilaha illallah. Mereka pun tak tahu. Bukan saya tak tahu, depa pun tak tahu. Kadahlah kawan-kawan pandai bahasa Arab sikit lah. Kita tak awak pandai tanya. Apa dia as-salat tu? Dia kata as-salat tu sembahyang. Sembahyang la ilaha illallah tu la ilah. Tonton tahu tak? As-salatu tarawih jami'at rahimakumullah. Tonton abu yang duduk tersandak kenyang Metabok metabak tadi. As-salatu la ilah. Kita tukar Melayu, tukar Melayu. Semayang, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Apa dia? Tapi masyarakat kita dia tak jadi masalah pasal apa? Memang banyak benda dia duk sebut dia bukan tahu pun. Sampai kelanya saya cerita tu. Dia tak mati dah amil kita. Qalu. Kawan tu pun qalu. Patu mai kawan tu ada oh, apa? Amil mati. Qalu. Cuba dia patukan. Amil kita mati. Kawan tu. Mereka berkata. Kau tu, mereka berkata. Main pula orang tiga. Apa duk sembang apa? Amil mati. Mereka berkata. Kita kalau faham, kita akan gelak. Apa apa ni duk mereka berkata, mereka berkata. Ha, itu. Sebab tu saya kata tuan-tuan, ambil masa sikit, ada masa kan? Mengaji. Mengaji apa? Ada kelab besar kelab apa. Kurang-kurang bagi tahu kita duk sebut, inna lillah, apa dia. Kan? Okey. So macam mana nak buat? Kita niat salat sunat mutlak. Kita niat salat sunat mutlak. Sahaja aku semayang sunat kerana Allah Ta'ala. Tapi, rakaat tu ganjil. Rakaat tu ganjil. Ganjil-ganjil ni semayang apa? Semayang witir. Tuan-tuan mangkit. Genapkan jadi Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Itu bangkit Genap kan Jadi empat Jadi yang pentingnya tuan-tuan akan Berakhir bersama Imam Dapat ha. Tapi kalau dia tu imam Dia tak boleh buat lah Kalau dia tu imam Dia kena pilih salah satu Sebab dia kena sembahyang tu eh? Boleh. Jadi tuan-tuan genapkan jadi salat sunat mutlak tuan-tuan dapat fadilat balik bersama dengan imam dan lagi tuan-tuan bangkit -tuan untuk yang tengah malam, semayang witir di akhir, tuan-tuan bangkit -tuan buat tahajud tu. Tuan-tuan bangkit bila? Bulan puasa memang akan bangkit. So subuhlah 6 6.17 subuh 6.17 kan? 6.17 6, subuh sayu 6.17, 6.18 Tuan-tuan mangkik pukul 5.30 Tuan-tuan ambil uh, wuduk mayang 2 rakaat Lepas tu tuan-tuan makan tu tak apa Setirafal sikit, makan sikit Lepas tu berhenti makan awal Tuan-tuan mayang witi satu rakaat Start mutuk, pergi eh, masjid Cantik Boleh? Ha. Tak masa dia masa dia uh, imam baca tahiyat dia jangan baca tahiyat. Kan? Dia duduk tunggu. Yes. Ha. Kita jadi empat lah, kita genap lah. Semayang sunat. Okay. Ya, satu tahiyat. Kalau dia buat tiga satu salam. Kalau dia buat tiga satu salam, tuan-tuan akan buat empat satu salam salam. Boleh tak kita semayang empat rakaat satu salam? Boleh. Nabi buat. Aisyah kata Nabi pernah buat uh, apa tiga, tujuh, Nabi buat empat campur tiga. Nabi biasa buat sembilan, empat, empat, satu dan Nabi pernah buat sembilan terus. Itu semua ada dalam hadis. Boleh. Dapat? Dapat? Dia kata macam mana Ustaz, kalau tak terbangkit. Dia dah niat nak bangkit kan, dia tak terbangkit. Bini dia pun tak terbangkit. Biasa telah jauh, kan kita tak makan. Dapat. Siapa-siapa yang dia tidur, dia niat kan, dia niat untuk bangkit semayang malam, dia tak mangki. Ditulis baginya, pahala penuh. Pukul berapa tidur? dua setengah nak bangkit 4.5 setengah hang tak dapat muhum eh? <laughs> dia orang yang memang tidur awal memang kunci jam ada azam tapi qadar Allah Allah taala takdir dia terlena jangan susah hati dia dapat pahala berapa kali banyak kali ya? ha. Baik. Telajak mak kala sekali dua munasabah lah. Daripada, daripada satu Ramadan tu duk telajak saja tapi tak apa ustaz noh. Hai. Tak berani nak kata tak apa. Okey, boleh. Okey ah. Ya? Wallahu taala <Sessizia> alam. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi. Wabarakatuh.